Belanda satu kesilapan sebab kau blank boleh membuat gerakan-gerakan yang cantik seperti naik ke D3 membuat check. Membuat discover check sebenarnya kat situ. Assalamualaikum dan hai kepada semua pencatur. Dalam video kali ini, saya nak tunjukkan satu game yang sangat memeningkan kepala. Saya sangat pasti kepada sesiapa sahaja yang menonton game ni, lepas tu korang mesti rasa sangat pening dan memerlukan Panadol untuk hilangkan kepeningan korang tu. Okey. Jadi game ni dimainkan oleh siapa? Siapa lagi yang suka main game yang memeningkan kepala kalau bukan Mikhail Tal, betul tak? Jadi kita ada Mikhail Tal hari ni menentang cikgu dia sendiri, menentang gurunya sendiri, coach dia sendiri, iaitu Alexander Koblenc. Baik, kepada yang tidak mengenali Alexander Koblenc, dia ni merupakan guru kepada Mikhail Tal, merupakan Grandmaster juga dari Riga, tempat yang sama dengan Mikhail Tal juga, dan dia sangat famous lah dengan kerja-kerja coaching, dengan kerja-kerja mengajar catur, dan dia keluarkan banyak buku-buku catur, dan merupakan orang yang paling penting bagi Mikhail Tal dalam membantu perkembangan karier catur dia. Jadi, game pada hari ini sebenarnya merupakan game latihan antara Mikhail Tal menentang coach dia. Tapi game ni sangat menarik sebab dia, macam saya cakap, sangat kompleks, sangat pening. Ianya dimainkan pada tahun 1957, semasa kita merdeka. Dua orang ni tengah main chess pula. Okey, baik, kat sini kita ada putih yang dimainkan oleh Mikhail Tal menentang hitam yang dimainkan oleh jurulatihnya sendiri, iaitu Alexander Koblenc. Ianya dimulakan dengan E4 dan dibalas dengan C5. Kita ada Sicilian defense kat sini. Tal menggerakkan naiknya ke F3, D6, D4, pawn makan pawn D4 dan dibalas dengan naik makan pawn D4. Kita ada naik ke F6 macam biasa, menyerang pawn di E4 dan kemudian dibalas dengan naik C3 mengawal pawn tersebut. Naik C6 dimainkan kat sini. Bishop G5, E6, Queen D2, Bishop ke E7. Tal membuat castling panjang, manakala Koblenc pula membuat castling pendek kat sini. Ini semua adalah teori opening dalam variasi Sicilian defense jenis ni. Macam yang saya cakap, sebab game ni terlalu kompleks, jadi kita tak nak tengok secara mendalam. Kita hanya nak tengok move ataupun gerakan-gerakan yang pelik saja. Kita nak cuba kaji kenapa. Baik, perlawanan diteruskan kat sini dengan knight ke B3. Kita ada queen B6, F3, A6 dan seterusnya G4. Kalau korang perasan, dua-dua pemain mencuba untuk menyerang satu sama lain. Tal cuba serang sebelah sini, Koblenc pula cuba serang sebelah sini. Biasa, itu benda biasa kalau kita jumpa castling opposite side punya. Okey. Diteruskan dengan rook pergi ke D8. Kita ada bishop E3, queen C7, H4 dan B5. Nampak situ dua-dua pemain cuba menolak pawn untuk menyerang. Kita ada G5 menyerang knight, knight masuk ke D7 dan seterusnya. Kat sini Tal fikir yang dia perlu membuat satu serangan yang cepat. Kalau dia lambat, semestinya king dia pula yang dalam bahaya, sebab pawn ni sedang meluru ke depan. Jadi dia buat satu tolakan pawn yang sangat-sangat menarik kat sini, iaitu pawn ke G6, bagi free, sacrifice pawn. Dan Koblenc telah makan pawn tu menggunakan pawn hash. Kita ada hash makan G6 dan sekali lagi Tal terus tolak hash 5 kat situ. Kita dapat tengok macam mana Tal cuba merosakkan kubu Koblenc. Jadi lepas pawn makan pawn hash 5, kita ada rook makan hash 5. Tengok, dengan membuat satu pawn sacrifice, dia telah dapat file hash yang bahaya kat situ. Kita ada knight F6 menyerang rook dan rook kembali pulang balik ke hash 1. D5 dimainkan oleh Koblenc dan dibalas dengan E5 menyerang knight yang berada di F6. Cuma dalam gerakan ni kita pelik sikit. Kenapa? Sebab tolakan pawn ke E5 ni free. Apakah idea di sebaliknya? Baik, kat sini kalau queen makan pawn di E5 tu, ini merupakan satu kesalahan besar, sebab selepas
Bishop pergi ke F4 menyerang Queen. Queen terpaksa pergi ke F5. Satu tempat tu je yang dia boleh pergi. Dan Bishop ke D3. Kalau kita tengok Queen tu dah mati, tak ada jalan untuk melarikan diri. Mungkin dia terpaksa block dengan Knight. Tapi Tal boleh makan free lah Knight tu. Oleh sebab itu, selepas tolakan E5 ni, Koblanc makan dengan menggunakan Knight. Kita ada Bishop ke F4 membuat pin ke arah Knight. Kemudian Bishop ke D6. Queen H2 kat sini dengan idea untuk membuat checkmate di petak H8. Jadi King lari ke F8 telah dimainkan. Kat sini Tal masuk ke H8 terus membuat check. Dalam posisi ni Koblanc sebenarnya sepatutnya memainkan King ke E7, cuba melarikan diri macam ni. Sebab defense ni sangat bagus sebab Rook sedang menyerang Queen. Dan kat sini Queen tu terpaksa patah balik sebenarnya. Sebab kalau Tal menjadi tamak, contoh dia makan pawn di G7, ini merupakan satu blunder, satu kesilapan. Sebab Koblanc boleh membuat gerakan-gerakan yang cantik seperti Knight ke D3 membuat check. Membuat discover check sebenarnya kat situ. Jadi selepas Bishop makan Knight, Bishop boleh makan Bishop di F4 sambil membuat check lagi. Selepas King melarikan diri, terpaksa Rook boleh datang ke G8 dan kita tengok, dapat tengok kat sini Queen mati. Jadi inilah apa yang boleh dibuat oleh Koblanc kat sini. Tetapi disebabkan dia terlalu takut dengan serangan Tal, dia menggerakkan Knight-nya ke G8. Ini satu kesilapan sebab Tal terus masuk Rook dia pergi ke H7 dengan idea untuk Queen makan pawn di G7. Jadi F5 dimainkan, membuka ruang Queen tu kawal pawn tersebut. Dan sekali lagi Tal menambah lagi serangan dengan Bishop H6. Nampak? 1, 2, 3. Semuanya sedang menyerang pawn yang berada di G7. Jadi Rook D7 mengawal pawn tersebut. Dan kita ada sekali lagi Tal membuat gerakan demi gerakan yang sangat memeningkan kepala dengan Bishop makan B5. Aish, sangat peningkan kepala. Kenapa? Baik, saya undur sikit kat sini. Satu, idea yang ingin dibuat oleh Koblanc kat sini ialah untuk menggerakkan Knight-nya pergi ke G6, menyerang Queen yang tersepit kat situ. Jadi kalau Knight pergi situ, Queen Tal mati. Oleh sebab itu Tal perlu membuat sesuatu. Sebab itulah dia gerakkan Bishop ke B5. Tapi kenapa? Apa tujuan dia? Baik, kalau Koblanc mencuba juga menggerakkan Knight ke G6 untuk serang Queen Tal, Tal boleh membuat gerakan Knight ke D4 kat situ. Kalau Knight makan Queen H8, kita ada Knight makan pawn E6. Tengok dia membuat fork menyerang Queen dan juga King. Jadi King terpaksa lari ke F7 dan kita ada Knight makan Queen di C7. Selepas Rook makan Knight tersebut, kita ada Rook makan pawn di G7 check. Dalam posisi macam ni, semestinya King tak boleh melarikan diri ke F8 sebab Rook makan Rook di C7 sambil membuat discover check boleh dilakukan kat sini. Jadi King terpaksa lari ke E6. Kat sini kita ada Rook ke E1 check. Sekali lagi Bishop tak boleh block E5 sebab Rook boleh makan Rook di C7 secara percuma. Dan kita dapat tengoklah ada beberapa serangan kat sini yang boleh dibuat, contoh macam F4. Disebabkan itu ini memaksa King untuk lari ke F6. Namun ini gerakan ataupun kesilapan yang besar sebab Knight boleh pergi D5 checkmate. Satu checkmate yang sangat kompleks. Pening kepala ke tak? Pening kan? Jadi selepas gerakan Bishop makan kat situ, Koblanc terus melarikan Rook dia ke F7. Kita ada Rook ke G1 menambah serangan ni di pawn G7 tu. 4 orang yang serang. Jadi Koblanc pun kawal lagi Rook A7. Kita ada Knight ke D4 Lepas itu Knight ke G4. Koblanc kata dia nak bagi je Knight ni free untuk menutup segala serangan daripada Tal. Dia bagi balik Knight untuk mencuba defend macam ni. Tapi ini pun tak membuat apa-apa sebab Tal makan saja Knight tu dengan menggunakan pawn F. Selepas Bishop E5 serang Knight di D4, Knight pergi melompat ke C6 menyerang Rook dan juga menyerang Bishop kat situ. Jadi kita ada Bishop makan Knight di C3. Kemudian Tal tak makan terus, dia pergi Bishop E3 dulu sekali lagi serang Rook yang berada di A7. D4 dimainkan, tutup blocking serangan tersebut. Dan kita ada satu gerakan yang bagus, Rook G pergi ke H1. 3-3 budak ni budak membuat satu perbarisan kat situ. Baik, kenapa gerakan ini dilakukan?
Saya tunjuk kat sini, contohlah Koblank menjadi tamak dan dia makan bishop di E3 kat sini. Ada satu gerakan yang bagus yang boleh dibuat oleh Tal kat sini. Baik, korang boleh cuba pause dan cari apakah gerakan tersebut. Silakan. Ya, Tal boleh membuat checkmate yang sangat kreatif kat sini dengan mengorbankan queen. Queen makan knight di G8 check. Jadi king terpaksa makan queen dan selepas rook H8 ini adalah checkmate. Oleh sebab itu selepas rook datang ke sini, Koblank melarikan rook dia, membuka ruang untuk king melarikan diri kat situ. Rook pergi ke D7. Kita ada bishop ke G5 kat situ. Pawn A makan bishop di B5. Kemudian rook masuk, rook H1 tu masuk ke H6. Dalam posisi ini sekali lagi, Koblank tak boleh makan rook ni, nampak je macam free. Sebab kalau dia makan, bishop boleh masuk ke situ check. Semestinya knight tak boleh makan sebab ni open check. Jadi dia terpaksa tutup macam tu, dan selepas dia tutup ni terlalu banyak buah yang tergantung, buah free, hanging piece macam rook ni, bishop ni. Lepas tu kalau rook tu tak ada, rook ni pula yang boleh makan, kena makan kan. Jadi terlalu banyak serangan yang boleh dibuat kat situ. Baik, kita kembali ke sini. Jadi Koblank memilih untuk menolak pawn ke D3. Kita ada pawn B makan bishop di C3 dan pawn tolak ke D2 check. King masuk ke D1 dan seterusnya queen makan knight di C6. Kat sinilah Tal membuat gerakan pemusnah terakhirnya. Korang boleh cuba pause video ni dan cari apakah gerakan yang ingin dibuat oleh Mikhail Tal kat sini. Sila. Ya, satu serangan yang bagus boleh dibuat dengan rook pergi ke F6 membuat check. Kat sini rook di F6 tu tak boleh dimakan. King pun tak boleh lari. Sebab apa? Sebab kalau king lari, kita ada queen makan knight di G8 check. King terpaksa pergi ke E7 dan queen boleh buat checkmate di F8 kat situ. Jadi king tak boleh lari dalam posisi ini. Apa kata kalau pawn makan rook? Kalau pawn makan rook, bishop boleh pergi ke H6 macam kita cerita tadi. Dan kalau king lari, queen sekali lagi makan knight, checkmate juga kat situ. Oleh sebab itu Koblank memainkan rook pergi ke F7. Tetapi selepas itu Mikhail Tal membuat satu lagi gerakan yang memaksa Koblank untuk terus resign, iaitu queen makan pawn di G7. Jadi kat sini Koblank terus resign dan menyerah kalah. Kenapa? Kita cuba sambung sikit lah. Kat sini tak ada apa-apa yang boleh dibuat kecuali melarikan king ke E8. Dan korang tengok kat sini terlalu banyak ancaman yang boleh dibuat. Tal boleh makan knight, Tal boleh makan rook, apa saja dia boleh makan. Dan yang paling bagus ialah untuk memakan rook di F7 dengan idea untuk membuat checkmate memakan knight pula kat situ. Terlalu banyak piece yang tergantung, yang hanging piece yang free kat sini. Rook ni, knight ni memang tak ada apa-apa dah yang Koblank boleh buat kat sini. Sebab tu dia terus resign. Baik, jadi apabila Koblank dah resign, maksudnya Tal sudah pun berjaya mengalahkan gurunya sendiri, mengalahkan jurulatihnya sendiri. Kurang ajar juga anak murid kalahkan guru ya. Anak murid yang kalahkan guru itu benda biasalah. Maksudnya coach dia, maksudnya jurulatihnya membuat satu kerja yang baguslah. Dia telah berjaya mengembangkan bakat Mikhail Tal sehinggalah Mikhail Tal sendiri dapat kalahkan dia sendiri. Maksudnya itu adalah satu kerja ataupun satu proses yang bagus yang telah dibuat oleh Alexander Koblank. Baik, itu saja untuk hari ini. Terima kasih. Silakan like, share juga subscribe kepada channel kami untuk terus menyokong usaha kami dalam menaikkan industri catur. Korang juga boleh pergi ke playlist kami untuk melihat video-video lain yang menarik. Selamat bercatur. Assalamualaikum. Bye-bye. Extra Academy.